은혜 받으실 말씀은 요한복음 Petikan 14장 Alkitab untuk khutbah ini adalah daripada Yohanes 16절입니다. 14 ayat 16. 내가 아버지께 Aku akan 구하겠으니 memohon kepada Bapa 그가 또 dan Bapa 다른 akan memberi kamu 보혜사를 penolong lain 너희에게 주사 yang akan bersama-sama 영원토록 kamu 너희와 selama-lamanya. 함께 있게 하시리니. 아멘. 사랑하는 성도 여러분, 오늘은 성령 강림 Saudara dan saudari 주일입니다. yang saya kasihi, 성령이 hari ini 처음으로 ialah hari 성도들에게 임한 Pentakosta. 사건을 기념하는 Pentakot- 주일이지요. Pentakosta meraihkan turunnya Roh Kudus untuk kali pertama kepada umat Tuhan. 이제 곧 Pada masa 아버지 perjamuan 집으로 terakhir, 간다 하시며 Yesus berkata kepada 제자들이 거할 pengikut-pengikutnya 처소를 bahawa dia akan pergi 예비하시겠다 ke rumah Bapa 말씀하셨습니다. dan menyediakan tempat 그러자 bagi mereka. 제자들은 예수님께서 어디로 가시는 Namun begitu, para pengikut 가시는지 berasa khawatir 이해하기가 kerana mereka tidak 어려웠기 mengerti 때문에 ke mana Yesus akan 근심하기 pergi. 시작합니다. 또 Mereka juga 자신들과 menjadi 늘 gelisah 함께하시며 ketika mereka mendengar 말씀을 bahawa Yesus 가르치시고 yang selalu 공고 bersama 동락하신 mereka 예수님이 mengajar firman dan 떠나신다는 berkongsi 말씀에 sukacita dan 걱정이 duka 되었습니다. akan meninggalkan 이런 mereka. 제자들의 마음을 아시고 Mengetahui perasaan mereka, Yesus berkata kepada 않겠다고 pengikut-pengikutnya 위로하십니다. bahawa dia tidak akan meninggalkan 그러면서 mereka 본문 sebagai yatim piatu. 요한복음 14장 Yesus 16절에 berjanji akan 내가 mengirimkan 아버지께 penolong 구하겠으니 sebagaimana 그가 tertulis 또 dalam Yohanes 다른 14:16. 보혜사를 너희에게 Aku 주사 akan memohon kepada 영원토록 Bapa 너희와 dan Bapa akan 함께 memberi 있게 kamu penolong 하시리니 lain yang akan 하고 bersama-sama 또 kamu 다른 selama-lamanya. 보혜사를 약속하셨지요. 그리고 요한복음 16장 7절에 Yesus mengatakan bahawa adalah lebih bermanfaat bagi mereka jika dia pergi, seperti yang tertulis dalam Yohanes 16:7. Tetapi apa yang aku katakan kepada kamu benar untuk kebaikan kamu. Lebih baik aku pergi. Jika aku tidak pergi, penolong itu tidak akan datang kepada kamu. Tetapi jika aku pergi, aku akan mengutus dia kepada kamu. Kata penolong dalam tulisan Cina berasal daripada 3 perkataan, iaitu perlindungan, berkat dan pengajar. Perkataan ini merujuk Roh Kudus yang melindungi dan membantu orang Kristian. Yesus juga dengan jelas menerangkan cara Roh Kudus penolong akan membantu para pengikutnya. Setelah Roh Kudus turun, para pengikut Yesus dapat memahami kata-kata Yesus yang sebelumnya tidak dapat difahami oleh mereka. Setelah kebangkitan dan kenaikan Yesus, Roh Kudus pertama kali turun kepada buah-buah Injil yang Yesus bawa. Mereka ialah murid-muridnya dan orang-orang kudus. Di Yerusalem, sekitar 120 orang berdoa bersama di ruang atas Markus ketika Roh Kudus turun. 방문하게 되는데요. 한국 사람들이 다락방 생각하면 좁은 Apabila kami melakukan 그래서 2층이어서 아마 다락방이라고 표현했나라는 생각을 하게 되었는지요. 2층이고 꽤 넓은 apabila kami pergi ke Israel, 이게 충분한 kami juga melawat ke ruang atas Markus. 성도들은 충만한 신앙생활을 할 수 있었고 초대교회의 폭발적인 부흥이 Dikatakan di sana 120 orang yang berdoa bersama di ruang itu menerima Roh Kudus ketika Roh Kudus turun. Setelah itu mereka menerima keganapan. Mereka menerima kepenuhan Roh Kudus untuk menjalani kehidupan yang setia dan kebangunan rohani yang besar terjadi dalam gereja awal. Pada zaman gereja awal mereka menerima penganiayaan besar. Tapi dengan Roh Kudus bersama-sama mereka mendapat kekuatan baru. 사도행전 2장 46절부터 47절에 날마다 마음을 같이하여 성전에 Kisah 모이기를 Rasul-Rasul 2, 46 hingga 47 menulis, Tiap-tiap mereka berkumpul di rumah Tuhan dan mereka makan bersama di rumah mereka dengan sukacita dan rendah hati. Mereka memuji Allah dan mereka dihormati oleh semua orang. Tiap-tiap hari Tuhan menambah bilangan mereka dengan orang yang diselamatkan oleh Allah. 이렇게 크고 놀라운 일을 행할 수 있었습니다. 사도들을 비롯하여 초대교회 일꾼들은
Oleh sebab 성령의 능력을 Roh 힘입어 Kudus 또 성령의 bersama mereka 통치하는 dapat 인도를 melakukan 받아 perkara besar. 복음을 Tidak hanya 활발하게 para pengikut 전했습니다. Yesus, tapi para pekerja 아버지 gereja awal 하나님은 dengan kuasa dan 보혜사 bimbingan Roh 성령을 Kudus juga 예수님의 giat mengibarkan 자녀들이나 Injil. 초대교회 성도들뿐 Tuhan Bapa mengirim 아니라 Roh Kudus penolong bukan 모든 hanya untuk 자녀들을 pengikut-pengikut 위해 Yesus dan orang-orang percaya 보내주셨습니다. kepada Kristus 바로 pada zaman gereja 저와 awal, 여러분을 tetapi 돕도록 untuk setiap 보내주신 anaknya. 것입니다. 그러니 Penolong 우리도 itu dikirim untuk 성령의 membantu 도움을 kita. 받아 신앙생활을 하면 Dengan pertolongan Roh 초대교회 Kudus, kita dapat 성도들처럼 menjalani kehidupan 충만하게 iman dengan kepenuhan yang sama 신앙생활할 수 seperti 있습니다. gereja awal. 그런데 자기 안에 성령이 계신데도 Namun 힘들게 begitu, seringkali 신앙생활하는 ada orang yang mengalami 성도들을 kesukaran 종종 dalam 봅니다. menjalani kehidupan iman, 이 시간에는 meskipun Roh Kudus 보혜사 tinggal di dalam 성령님이 mereka. 도우시는 Pada hari ini kita 신앙생활을 akan 하려면 meneliti apa yang harus 어떻게 kita 해야 lakukan 하는지에 대해 agar kita dapat 말씀을 menjalani kehidupan 드리겠습니다. iman dengan pertolongan Roh 여러분 Kudus, 모두가 penolong kita. 성령의 도우심을 힘입어 Saya berdoa demi nama Tuhan 쉽게 Yesus agar anda semua 신앙생활하시기를 menjalani kehidupan 주님의 beriman yang 이름으로 bahagia 축원합니다. dan mudah dengan 요즘에 pertolongan 우리 Roh 한국 Kudus. 사람들은 스마트폰을 소유하는 것이 어렵지 않죠. 그래서 보통 스마트폰을 많이 사용합니다. 그리고 Pada hari ini mudah untuk kita mendapatkan telefon bimbit 자, 그런데 스마트폰을 dan 활용하는 juga 사람들은 mempunyai 아마 komputer 젊은이들과 pribadi di rumah. 또 우리 장년 성도님들이 다르실 거예요. 요즘 젊은 사람들은 이런 뭐 Jika 스마트폰, anda membandingkan 컴퓨터의 orang muda 활용을 참 sekarang 잘합니다. dengan 그래서 orang 이 tua, 스마트폰으로 뭐 영화를 찍기도 하고 스마트폰으로 다양한 dengan 일들을 telefon 하는데 bimbit, 우리 orang muda 성도님들 dapat 중에는 장년 menonton 성도님들 중에는 그냥 전화 받는 정도만 사용하시기도 하고 drama dan 조금 sebagainya. 나은 분들은 또 문자도 보내실 수 있겠지만 전혀 그렇지 않고 Berlainan pula 전화기 dengan orang 용도로만 tua, anda mungkin 사용하시는 hanya 분들도 menggunakan telefon bimbit untuk 왜 menerima 그럴까요? panggilan ataupun atau 스마트폰의 membuat 활용도를 panggilan, 우리가 iaitu 모르기 untuk 때문이죠. berkomunikasi 스마트폰으로 saja. 다양하게 많은 Mengapa? 것을 할수 Hal ini 있다고 kerana 해도 anda tidak 내가 tahu 그것을 menggunakan 그 지식을 telefon 알지 bimbit 못하고 untuk 또 활용하지 perkara yang lain. 못하면 그냥 아주 작은 것 하나로만 Oleh sebab 사용하는 anda 시대가 tidak tahu 되는 것입니다. menggunakannya, 컴퓨터도 많은 걸 할 수가 있는데 anda hanya 그걸 내가 menggunakannya 활용하지 sekadar 못하고 그런 untuk 지식이 membuat panggilan 없으니까 telefon. 그냥 컴퓨터가 있어도 Begitu juga dengan komputer. 예배하는데 우리 Jika 성도님 anda 크리스천 tidak mempunyai 예배하는 거 pengetahuan 강요처리 tentang 하는데 penggunaan komputer, 사용하시고 만다든가 아니면 뭐 필요한 거 문서 anda 정도 hanya 작성하시고 menggunakannya 많은 untuk 경우도 있고 mengikuti 그러나 ibadat 그것으로 그림을 ataupun 그리고 sekadar untuk 또 menaik 어떤 dokumen 뭐 tertentu. 다양한 일들을 하기도 하고 또 요즘엔 컴퓨터가 AI로 Tetapi anda dapat 스스로 또 melakukan 컴퓨터가 perkara, 뭔가를 lebih 해주기도 banyak perkara 하지 dengan 않습니까? komputer 뭐 pribadi, 여러분들 misalnya 스마트폰으로도 membuat 이게 내가 lukisan dan 한국어로 sebagainya 말하지만 dengan menggunakan 스마트폰으로 sistem 사용하면 AI. 각 나라 언어로도 통역해 주는 거 있잖아요. 그래서 젊은 사람들은 내가 외국어 Apabila 몰라도 kita 그냥 외국에 가서 menggunakan 이 bahasa 스마트폰으로 Korea 통역기를 dengan menggunakan 사용해서 telefon bimbit, 외국인과 소통을 telefon 한다고 bimbit akan 합니다. menerjemahkannya ke 저도 dalam 아직 bahasa 그런 거 lain. 활용해보진 못했습니다만은 Anda dapat 이 기계 berkomunikasi 하나의 dengan orang 활용에 따라 asing 삶의 질이 훨씬 dengan 좋아지는 telefon bimbit yang 것이죠. sedemikian. 스마트폰 하면 뭐 100만 Jadi 번을 bergantung 넘기도 하고 kepada sebanyak 하는데 mana anda 활용하는 menggunakan 사람들은 그보다 더 teknologi 많은 ini, 유익을 얻고 그렇지 못하면 anda 그냥 dapat 전화기 melakukan 한 대도 perkara yang 써도 berbeza. 되는데 이렇게 많은 Namun begitu 돈을 jika 써야 anda tidak 되면 pandai menggunakannya, 아깝죠. 성령님도 penggunaan 마찬가지. telefon bimbit atau 너무나 크고 komputer 놀라운 일을 adalah 하시는 terbatas. 성령님, Begitu 그 juga 성령의 dengan Roh 힘과 Kudus. 능력을 힘입으면 우리도 Roh 큰 Kudus dapat 일들을 melakukan 할수 perkara-perkara 있는데 yang besar. 내 안에 Jika 성령님이 kita bergantung kepada kuasa 계시는데도 Roh Kudus, 활용하지 kita dapat 못하고 melakukan 어떻게 perkara yang 활용해야 besar. 하는지도 모르면 Walaupun Roh Kudus 안타깝지 ada dalam 않습니까? diri anda, 성령 tetapi ada orang yang tidak 강림주의를 dapat 통하여 마음껏 menggunakan Roh 성령을 Kudus 활용할 수 dengan 있는 sebaik-baiknya. 성도들이 되시면 좋겠습니다. Melalui khutbah ini saya 성령이 berharap 도우시는 anda semua 신앙생활을 dapat 하려면 menjalani 첫째, kehidupan 내 안에 dengan pertolongan 계신 Roh Kudus. 성령을 믿어야 합니다. Saudara-saudara yang saya 우선은 kasih, 내 untuk 안에 menjalani kehidupan 성령이 iman 계심을 dengan pertolongan 믿어야 Roh Kudus, 한다는 것이죠. yang pertama anda perlu percaya kepada 사도행전 Roh 2장 Kudus. 38절에 Anda perlu percaya bahawa Roh 베드로가 Kudus 가로되 singgah di dalam anda. 너희가 Kisah 회개하여 Rasul-Rasul 각각 2:38 예수 menyatakan, 그리스도의 이름으로 세례를 Petrus 받고 menjawab, 제사함을 얻으라. hendaklah setiap orang di kalangan 그리하면 saudara bertaubat 성령을 daripada 선물로 dosa, 받으리니 lalu dibaptis 말씀합니다. demi nama Yesus Kristus, 이 말씀대로 supaya dosa saudara-saudara 누구든지 diampunkan, lalu 자신의 saudara 죄를 semua akan 회개하고 menerima pemberian 예수 Allah, 그리스도의 iaitu Roh Allah. 이름으로 세례를 Seperti yang 받으면 tertulis dalam petikan tersebut, 예수 그리스도를 sesiapa yang 나의 bertaubat dan 구세주로 dibaptiskan demi nama 영접하면 Yesus Kristus, 하나님께서 dengan kata lain menerima 마음에 Yesus 성령을 Kristus sebagai 주십니다. penyelamat, maka Tuhan 누구는 akan 주고 mengenai mereka Roh 누구는 안 Kudus. 주고 Tidak ada 이렇게 diskriminasi 차별하지 dalam memberikan kurnia 않으시지요. kepada sesetengah orang dan 물론 tidak kepada yang 여러분 안에 lain. 계신 성령은 Sudah 눈에 tentu 보이지 anda tidak dapat 않습니다. melihat Roh Kudus dengan 그러나 mata kasar 하나님께서는 anda. 성령이 Namun begitu 분명히 Tuhan telah 계심을 memberikan banyak 여러 bukti bahawa 가지 Roh Kudus 증거로 ada. 보이셨습니다.
Sebagai contoh, Yohanes Pembaptis berkata dalam Yohanes 1:32, "Aku nampak Roh Allah turun seperti burung merpati dari langit, lalu tinggal di atasnya." Roh Kudus yang tinggal dalam anda tidak memiliki bentuk fizikal. Namun begitu Tuhan membuka mata rohani Yohanes Pembaptis untuk menunjukkan bahawa Roh Kudus benar-benar ada. 그래서 기독교 안에서는 삼위, 성부, 성자, 성령님 이렇게 삼위로 그 Itulah sebabnya gereja Kristian menyatakan bahawa ada 3 entiti, iaitu Tuhan Bapa, Tuhan Anak dan Tuhan Roh Kudus, dan menyatakan bahawa ketiga-tiga entiti ini adalah satu. Inilah doktrin gereja Kristian. Walaupun Roh Kudus tinggal dalam diri anda, anda tidak boleh ada keraguan bahawa Roh Kudus tidak wujud kerana Roh Kudus ada dalam hati anda. Kisah Rasul-Rasul 2:1-4 mencatatkan bahawa orang Kristian pada zaman gereja awal melihat Roh Kudus turun ke atas mereka lalu mengalami kuasanya. Apabila hari Pentakosta tiba, semua orang percaya kepada Kristus berkumpul di satu tempat. Tiba-tiba terdengar bunyi dari langit seperti tiupan angin yang kuat. Bunyi itu memenuhi ruang tempat mereka sedang duduk. Lalu mereka nampak sesuatu yang menyerupai lidah api yang menjala dan menghinggapi setiap orang di situ. Mereka semua dikuasai oleh Roh Allah. Mereka mula berkata-kata dan pelbagai bahasa lain menurut apa yang diberikan oleh Roh Allah kepada mereka. Para pengikut Yesus dipenuhi oleh kepenuhan dan kata-kata kuasa untuk membawa ribuan orang bertaubat dan menyerahkan diri mereka di hadapan nama Tuhan Yesus. Dengan kuasa Roh Kudus, mukjizat-mukjizat luar biasa seperti orang lumpuh berjalan terjadi. Inilah bukti bahawa Roh Kudus benar-benar ada. 유대인들이 뭐라고 얘기해요? 저는 그냥 평범한 사람인데. 저는 내가 알기로는 Dengan kuasa Roh Kudus, pengikut-pengikut Yesus melakukan mukjizat. 놀라운 권세로 말씀을 전하는가? 저가 행하는 건 어떻게 저렇게 기적을 행하는가 하고 도리어 놀라워합니다. 어떻게 그런 일이 일어났다고요? 성령이 임하시고 dengan kuasa Roh Kudus, mereka melakukan mukjizat membuatkan orang ramai kagum. Inilah bukti bahawa Roh Kudus benar-benar ada. Anda tidak memerlukan mata rohani anda terbuka untuk tahu bahawa Roh Kudus benar-benar ada. Anda juga dapat memanggil Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Tuhan sebagai Bapa kerana Roh Kudus ada di dalam anda. 여러분, 교회에 나왔는데 그냥 하나님이 아버지라고 불러지든가요? 주님이 나의 구세주입니다라는 것이 믿어지든가요? Hanya kerana anda datang ke gereja, adakah anda dapat memanggil Tuhan sebagai Bapa dan Yesus Kristus sebagai Tuhan? Tidak. Hanya setelah anda mengenal Tuhan dan menerima Roh Kudus, barulah anda dapat memanggil Tuhan sebagai Bapa. Orang yang tidak menerima kuasa Roh Kudus akan merasa penat. Tetapi apabila mereka menerima Roh Kudus, mereka mendapat kekuatan dan percaya firman yang mereka dengar. Jika anda berdoa dengan kepenuhan Roh Kudus, anda akan berpeluh ketika berdoa. 이 열기를 어떻게 감당하기 어려운 이러한 경험 체험도 하셨을 터인데 Saya rasa anda juga mempunyai pengalaman seperti ini. Walaupun anda tidak mengalami kebenaran sedemikian, anda tidak boleh ada keraguan. Anda juga dapat beribadah dan memuji Tuhan kerana Roh Kudus memberikan anda iman. Namun begitu sesetengah orang mempunyai keraguan tentang Roh Kudus. Ada juga seseorang orang menggunakan pemikiran duniawi dan menganggap Roh Kudus telah menghilang kerana mereka telah berbuat dosa dan tidak hidup dalam firman. Sudah tentu mungkin ada orang Kristian baru yang belum menerima Roh Kudus. Melainkan seseorang menabur benih di jalan dan sama sekali tidak mendengar firman, maka sebahagian besar orang akan menerima Roh Kudus.
또 설령 죄를 지었다고 해도 Jika dosa 대부분의 telah 죄는 dilakukan, 회개하고 sebahagian besar 다시 dosa dapat 말씀 안에 diampuni jika 살고자 orang itu bertaubat 노력하면 dan berusaha untuk hidup 하얘집니다. kembali dalam firman. 죄를 지었다고 해서 Roh Kudus siap dengan mudah 성령이 menghilang 쉽게 kerana dosa telah 소멸되는 것이 dilakukan, 아니지요. walaupun ada dosa yang 물론 memadamkan Roh 성령이 Kudus. 소멸되는 죄도 있습니다. Penting untuk tidak melakukan 죄인 줄 dosa yang mengakibatkan 알면서도 kematian seperti dengan 짐짓 sengaja 죄를 melakukan 주님을 dosa 다시 meskipun 십자가에 mengetahui 못 bahawa 박는데 hal itu 사망에 merupakan 이르는 dosa 죄는 결코 atau menyalibkan 지으면 Tuhan 안 Yesus sekali 되지요. lagi. 이런 Jika anda 죄를 terus 계속 melakukan 지으면 dosa-dosa ini, 성령이 maka Roh Kudus 소멸됩니다. akan meninggalkan anda. 그러나 인자와 긍휼이 Namun begitu Tuhan yang kaya dengan kasih dan belas kasihan memberikan rahmat lagi kepada orang yang telah melakukan dosa yang sukar untuk diampuni, untuk membantu mereka kembali dan hidup dalam firman. Walau bagaimanapun sebagian besar daripada orang yang Roh Kudus yang telah padam akan menjauh daripada Tuhan. Walaupun mereka menghadiri gereja, mereka tidak berasa menyesal setelah melakukan dosa yang serius. Sesetengah orang menjadi hamba iblis tanpa mempedulikan hati nurani mereka. Kecuali anda berada dalam situasi yang sama, tidak perlu untuk anda memikirkan fikiran badani atau ragu-ragu atau khawatir. Anda perlu sepenuhnya percaya bahawa Roh Kudus tinggal di dalam anda. Sesetengah orang mungkin tertanya-tanya, oleh sebab saya telah melakukan dosa, mungkinkah Roh Kudus telah meninggalkan saya? Anda perlu tahu bahawa inilah pekerja Roh Kudus mengetuk pintu hati anda supaya anda bertaubat. 성령이 마음을 두드리실 때, 마음의 공고함을 주실 때 그 기회를 놓치지 마시길 바랍니다. Apabila Roh Kudus mengetuk pintu hati anda, 믿을 뿐 아니라 성령을 신뢰해야 합니다. 보혜사 성령이 나를 도와주시는 분임을 믿고 anda perlu memberikan 늘 respons. 의지해야지요. Anda perlu percaya bahawa Roh Kudus tinggal di dalam anda dan membantu anda. 옛사람의 모습은 다 벗고 Penting untuk percaya dan berserah kepada Roh Kudus. Anda perlu percaya dan bergantung kepada Roh Kudus penolong akan menolong anda. 내가 할 수 없는 일을 만나기도 합니다. 잘 이해가 안 되는 것도 있지요. Ketika anda menerima Roh Kudus, penting untuk meletakkan diri yang lama jauh-jauh dan hidup sesuai dengan kehendak Tuhan. Inilah kehidupan iman. Ada masa-masa ketika anda menghadapi kesukaran dan kehidupan iman anda. Ada masa-masa ketika sukar untuk anda memahami. Inilah masanya untuk anda percaya dan bergantung pada Roh Kudus yang dapat membantu. Membuat yang mustahil menjadi mungkin, tanpa pemahaman menjadi pengertian. 그런데 나를 괴롭히는 사람, 그 사람은 영 싫어서 저 사람만큼은 내가 사랑하고 싶지 않고 용서하고 싶지 않을 때 있죠. 그럴 때 성령님을 의지하여 기도하시면 돼요. 성령님을 의지한다는 건 꼭 성령님만을 의지하고 바라라는 게 아니라 바로 Ada masa-masa tertentu mungkin anda merasa suka untuk mengampuni orang lain. Tapi anda perlu berserah kepada Roh Kudus untuk membantu anda dan memberikan kekuatan bagi anda untuk mengampuni orang lain. Roh Kudus ada dalam hati anda. Jadi adalah penting untuk anda berserah dan bergantung pada Roh Kudus. Jadi anda berdoa, saya benar-benar membenci orang itu. Tuhan, bantulah saya untuk mengikirkan kebencian saya terhadapnya. Oleh itu, anda perlu lebih lagi bergantung kepada Tuhan untuk membantu anda dan mengandalkan Roh Kudus untuk membantu anda berkata-kata baik kepada orang itu. Tapi banyak yang mengandalkan diri mereka sendiri daripada Roh Kudus. Sebagai contoh, katakanlah ada keputusan penting yang harus diambil. Orang beriman akan berdoa sebelumnya. Setengah orang mengatakan bahawa mereka beriman dan berdoa sebelumnya, tetapi pada akhirnya memilih apa yang sesuai dengan kehendak mereka sendiri. Jika anda telah berdoa, anda perlu menunggu petunjuk daripada Roh Kudus. Tetapi setengah orang memilih apa yang terbaik bagi mereka sendiri. Mereka sama seperti sebelum mereka bertemu dengan Tuhan Yesus. Mereka hidup seperti kehidupan yang selalu mereka jalani. Jika anda terus bergantung pada diri sendiri, maka akan menjadi mustahil untuk memahami apa yang cuba dikatakan oleh Roh Kudus atau cuba untuk menghindarinya nanti.
성령의 열매를 얻는 것이 아니라 Bertindak 자기 sesuai dengan 육신의 pemikiran 생각의 sendiri 열매를 bermaksud bahawa 맺습니다. anda menuai 그러니 buah-buah 좋은 pemikiran 열매를 badani 맺기 dan 어렵지요. bukannya daripada buah-buah 쉽게 갈 roh. 수 있는 길도 돌아서 어렵게 가기도 합니다. Akan sukar untuk menuai 그러므로 무슨 buah-buah 일을 yang baik. 하든지 Jalan yang 항상 seharusnya 내 mudah 안에 akan 계신 menjadi sukar. 성령께 물으시기 Semoga anda 바랍니다. selalu memohon dan 자, 그런데 mengandalkan Roh 여러분 Kudus 성령께 dalam setiap 물으시는 것이 또 성령의 situasi. 음성 인도 주관을 받는 것이 아직 어려운 분들 뭐 어떻게 Anda 해야 memohon 하는지 daripada Roh 성령의 Kudus, 음성이 귓가에 들리지 않는 그런 소리로 들리는 게 아니라고 하는데 tapi anda tidak 마음으로 pasti 들린다고 하는데 이게 뭔지 잘 모르겠어요. apa yang perlu anda 하시는 분들께 lakukan. 쉬운 여러분들의 삶에서 깨우칠 수 있는 걸 Anda mendengar suara Roh 알려드릴게요. Kudus dari 자, hati anda. 누가 불편하고 싫은데 사랑해야지 라고 하는 들은 말씀이 떠오릅니다. 이것이 바로 성령의 Saya berikan 음성입니다. contoh lain. 그리고 여러분들이 어떤 일을 Katakan anda 결정할 때 mempunyai perasaan benci 그냥 dalam 내 hati anda, tapi 이익에 anda 따라 mendengar 결정하는 tentang 것과 성령을 의지하여 묵묵히 merasakan 붙어서 dari hati 살아가는 anda 무엇이냐? tentang kasih. 여러분들이 Inilah 성령께서 suara 왜 Roh 가만히 Kudus. 아무 생각하고 성령께서 나에게 답을 주시면 좋겠어. A인지 B인지. Jadi anda perlu bertindak menurut 그렇게 suara 밝은 Roh 성령의 Kudus. 음성인도 주관을 받지 못할 것이고 또 그렇게 밝은 음성을 듣는 분들도 이게 A일까 B일까 이렇게 하지 않거든요. 기도하면서 성령께서 답을 주시고 그 답을 쫓아서 더 Katakan anda 기도하면서 mempunyai 그 dua 뜻을 pilihan. 알게 돼요. 여러분들 Jadi 어떻게 anda 하시면 perlu 되냐? berdoa. 어떤 일들을 결정할 때 내 유익에 맞춰서 결정하는 Apa yang 게 perlu anda 아니라 lakukan setelah anda 하나님이 더 membuat 무엇을 keputusan? 기뻐하실까? 내가 신앙생활하는데 Anda tidak 무엇이 boleh 더 membuat 유익할까? keputusan berdasarkan 라고 kehendak 하는 anda. 마음으로 Tapi anda 여러분이 membuat keputusan 결정을 berdasarkan 하시려고 apa yang 답을 menyenangkan hati 얻으시려고 Tuhan. 하면 그것이 분별이 될 거예요. 그러면 성령의 인도를 받는 것이 더 쉬워져요. Dengan 그러니까 성령의 음성 ini 인도를 anda 여러분들이 dapat 받는 것이 습관이 membezakan 돼 있고 처음부터 perkara 신앙생활을 yang 그렇게 menyenangkan hati 했다면 Tuhan dan yang tidak 여러분들의 menyenangkan 생각과 hati Tuhan dan 성령의 menerima 음성의 이 차이를 pimpinan 구분할 Roh 텐데 Kudus. 그게 안 되고 지금 말씀드린 대로 자꾸 내 생각대로 하는 것에 익숙해져서 성령의 음성을 주셔도 알질 못하고 분별을 못하니까 그게 이제 오랜 시간 되시면 다시 여러분들이 새롭게 세팅을 하셔야 돼요. Jika anda cenderung untuk mengikut kehendak anda dalam melakukan 인도하시는 삶을 살려고 dalam membuat keputusan, maka 그러려면 sukar untuk anda 육신의 mendengar 생각을 suara Roh 차단해야 Kudus. 차단하는 데 있어서 여러분들의 생각이 Oleh itu anda perlu 무엇을 hidup 보고 dengan 느끼고 sentiasa 결정할 때 menerima 이것이 suara dan 진리가 pimpinan 아닌가? Roh Kudus 이것이 dan 하나님이 menolak 기뻐하실까 pemikiran badani. 아닐까? 이런 기준으로 여러분의 Anda perlu 생각을 menentukan apa yang 다스리시고 benar dan apa yang tidak 스스로가 benar. 계속 점검해 가면 Anda 성령께서 perlu 여러분들을 주관하시기가 더 Mengawal 쉽습니다. pemikiran anda. 그렇게 해서 나가면 Dengan cara 성령의 ini 음성, mudah untuk 인도, Roh Kudus 주관을 memberikan 받는 것이 inspirasi 이제 kepada 습관을- anda dan membimbing 습관이 anda. 되어서 이게 뭘까? 이것이 성령의 음성일까? Dengan 할 cara ini 필요가 anda 없게 akan 되는데요. mempunyai 그러기까지는 tabiat untuk selalu 스스로가 잘 훈련을 mengandalkan 하시면 좋겠습니다. Roh Kudus 에베소서 dan 6장 menerima pimpinan Roh 18절 Kudus. 전반절에 모든 기도와 간구로 하되 Efesus 무시로 6:18 성령 memberitahu 안에서 kita 기도하고 untuk 하신 대로 lakukanlah semuanya 성전에 sambil 나와 berdoa 기도할 untuk 때만 meminta pertolongan daripada 아니라 Allah. 매 Berdoalah 순간 sentiasa 어디에 있든지 sebagai Roh Allah 하나님의 memimpin 뜻이 kamu. 무엇인지 Seperti yang tertulis, penting 여쭈어야 untuk selalu 합니다. mencari kehendak Allah. 그래서 Bukan hanya 성령의 ketika kita berdoa di gereja, 주권을 tapi pada 받아 setiap 행해야 saat. 하죠. Kita 이것이 perlu 바로 bertindak sesuai 내 dengan 안에 pimpinan 계신 Roh Kudus. 성령을 믿고 Inilah maksudnya percaya dan 의지하는 mengandalkan Roh 겁니다. Kudus yang tinggal di dalam 처음에는 kita. 이렇게 일일이 물어야 하지만 Pada awalnya, anda 계속 mungkin perlu 연습하면 bertanya tentang setiap hal yang kecil. 자연스럽게 성령의 주관대로 행동하게 됩니다. 성령의 주관을 분별하는 것이 조금 더 어렵지 않지요. 그러므로 여러분은 범사에 자기를 의지하여 어려운 길로 가지 마시고 항상 나를 도우시는 성령을 의지하셔서 신앙 여정을 쉽게 가시기 바랍니다. 그래서 범사에 형통하기를 주님의 이름으로 축원합니다. 사랑하는 성도 여러분, 성령이 도우시는 신앙생활을 하려면 Pada awalnya anda mungkin 첫째, perlu bertanya tentang setiap hal yang kecil, tapi apa yang 깨우쳐 sudah biasa 주시는 anda akan secara 성령의 alamiah bertindak sesuai dengan 무시하지 pimpinan Roh 말아야 Kudus. 합니다. Tidak suka untuk membezakan pimpinan 성령은 sejati oleh Roh 안에서 Kudus. 증거되는 Semoga anda tidak 말씀을 berjalan di jalan suka dengan bergantung pada diri 성령의 sendiri, 음성으로 tapi melalui perjalanan 선행에 iman anda dengan 깨우쳐 mudah 주시는 dengan mengandalkan Roh Kudus yang 그런데 이렇게 selalu 깨우쳐 menolong. 주셔도 Saya berdoa 이 demi nama Tuhan 말씀은 Yesus 나에게 agar 해당하는 segala-galanya berjalan dengan baik dan anda 말씀이 menjadi 아니다 하고 makmur. 마음문을 닫아버리면 깨달을 수가 없습니다. 그러니까 이거는 믿음이 좋은 분들에게만 해당되지 주의 종들이나 그렇게 하는 거지 나는 초신자니까 나는 아직 그런 말씀 내 단계가 아니야 라고 한다면 그런 분들은 성령의 음성을 인도를 받을 수가 없지요. 이제 다음 주부터는 기도의 연장으로 이 금식에 대하여 설교합니다.
금식에 대해 설교 Pada minggu hadapan 안 kita 들어보신 akan 분도 참 많을 텐데요. membincangkan tentang 저도 이 doa 설교를 puasa. 할까 말까 하다가 지금 Banyak 왜냐면 orang yang belum 금식하시는 mendengar 성도님들 khutbah 참 tentang 많지 않은 거 doa. 알고 있거든요. 하지만 금식의 위력 또한 또 Saya tahu 대단하다. bahawa banyak antara 그래서 anda 여러분이 yang 큰 문제 tidak 앞에 또 berpuasa, 금식을 tapi anda perlu tahu bahawa 작게는 하루 또 뭐 3일 puasa 이렇게 doa 하겠죠. puasa adalah 그러면 besar. 이제 처음 설명은 장기 Anda boleh 금식부터 berpuasa 설명합니다만 untuk 장기 1 hari 금식을 하시라고 atau 2 hari atau 3 hari. 장기 금식을 Saya 하더라도 juga 어떤 때 장기 금식을 하는 거고 어떤 mem- 마음으로 berbicara 모시게 tentang 하는지 아무나 puasa 쉽게 untuk 해서는 안 jangka yang 된다라고 panjang. 저희가 공개하고 있는 말씀이기도 하고 하실 때는 이렇게 하나님이 기뻐하시는 금식을 해서 여러분들의 기도 Puasa 응답이 panjang 신속히 tidak boleh 이루어지기를 dilakukan 바라는 secara 마음으로 이제 sembarangan. 금식에 대하여 설교합니다. 근데 이런 말씀을 들을 때 아유, 저런 Saya 말씀은 juga 교회종님들이나 membicarakan 큰 tentang 일꾼들이나 puasa 듣는 supaya 거지 anda dapat 하고 그냥 menerima 여러분이 jawapan 별로 bagi 그냥 doa 소중하게 anda 듣지 dengan 않으면 segera. 나는 뭐 금식할 일도 Anda 없고 tidak boleh 아니면 berfikir bahawa 뭐 khutbah ini 금식을 hanyalah 내가 할 untuk 것 para 같지도 pastor. 않고 하는 Jika anda 생각으로 tidak 말씀을 menghargai 들으면 어찌 성령께서 내 마음을 khutbah seperti 주관하시고 ini, 또 내가 pesanan seperti ini 작게 atau 하루를 tidak 금식을 하고 berpuasa, 3일을 bagaimana 금식해도 anda dapat 금식을 해서 menyentuh hati 아버지의 마음을 Tuhan 기쁘시게 untuk 드리고 menerima 또 jawapan 지금의 큰 어려움을 해결할 수 있다면 성령께서 또 내 dengan hanya 마음을 melakukan 주관하실 수 sedikit 있는데 untuk 마음을 닫고 말씀을 들어보세요. menyentuh hati Tuhan, 그러면 성령의 anda 주관 dapat 또한 menerima 받을 jawapan 수 daripada 없는 Tuhan. 것이죠. 모든 것이 모든 말씀이 이거는 내 말씀이다 아니다 할 것이 아니라 모든 말씀을 하나님의 말씀 내게 주시는 은혜의 말씀으로 들으면 Oleh itu anda 그렇죠. perlu 적절하게 menerima semua 성령님께서 kata-kata 또 dalam 깨우쳐 khutbah 주시는 것입니다. untuk diri anda 더더욱 sendiri dan 선한 kemudiannya Roh 말씀, Kudus akan 저는 memberikan anda 우리가 목표하여 kesedaran. 가야 되는 아버지 하나님께로 다다르는 길 아닙니까? 그러니 선에 관한 말씀이라고 한다면 여러분들의 믿음이 적더라도 그 말씀을 지켜 행하는 것이 Terutama apabila 지금은 kita 당장 어려워 보인다 berbicara 할지라도 tentang 여러분들 그 kebaikan, 말씀을 소중히 여기고 walaupun sukar 힘써 untuk 이루고자 anda 노력하는 것. melakukannya, 이럴 untuk 때 bertindak 바로 mengikut 성령께서 kebaikan, 나를 주관해 anda 주실 perlu 수 있는 menghargai pesanan 내 삶의 seperti 어떤 ini. 유익을 위해서는 Kemudian 성령이 Roh Kudus 도와주셔야 akan 합니다. memberikan inspirasi kepada 하나님의 anda 진리의 dan 말씀을 membimbing 듣는 anda. 데는 별로 내가 성령의 도우심을 받으려고 하지도 않고 그것이 성령께서 주관해 주시는 주관이라고 여러분들이 들으려고 하지도 않는다면 내 삶의 내 유익에 도움을 Jika 필요한 anda tidak 성령께서 mendengar 어찌 firman 나를 tentang 주관해 kebaikan, 주실 수 있겠습니까? bagaimana Roh Kudus dapat membimbing 우리의 anda? 마음의 할례, 우리의 믿음이 성장하는 것인데 그러기 위해 여러분들이 하셔야 되는 건 바로 성령께서 주관하시는 선한 말씀의 귀. Saudara-saudara yang saya kasih, untuk menjalani kehidupan iman dan pertolongan Roh Kudus, kedua, kita tidak boleh mengabaikan firman kebaikan yang diajar oleh Roh Kudus. Roh Kudus mengajar kita tentang kebaikan melalui firman atau melalui suara Roh Kudus. Namun begitu, jika anda menutup hati anda dan berkeras bahawa firman tidak ada hubungannya dengan anda, maka anda tidak dapat diajari dengan baik. Anda tetap sama kerana anda tidak dapat mencapai hati kebaikan atau bertumbuh dalam iman. Sebagai contoh, banyak daripada anda telah mendengar firman tentang kasih rohani, kebaikan dan roh yang diperlukan untuk mencapai hati rohani. Melalui firman, Roh Kudus telah mengajari kita tentang cara terbaik untuk mencapai iman yang besar. Roh Kudus juga membimbing kita di jalan menuju Yerusalem baru, iaitu syurga yang paling baik. Apakah anda menerima semua firman ini seolah-olah ditujukan kepada anda, atau adakah anda memberikan alasan dan mengatakan bahawa tidak mungkin mencapai tingkat kebaikan yang tinggi atau sukar bertindak sesuai dengan tingkat iman anda pada masa ini? Adakah anda hanya berpuas hati dengan keadaan? Namun begitu, Tuhan Bapa selalu memandang kita dengan mata iman dan kebaikan. 마음에 이루어야 할 영의 마음에 대해 많이 듣고 있습니다. 그리고 성령은 말씀을 통해 늘 최고의 선을 장성한 분량의 믿음을 이루는 길을 깨우쳐 주십니다. 가장 아름다운 천국 새 예루살렘에 가는 길로 인도하시지요. 그러면 여러분은 이 모든 말씀을 자신에게 주시는 말씀으로 Apakah anda menerima semua firman ini seolah-olah ditujukan kepada anda, atau adakah anda memberikan alasan dan mengatakan bahawa tidak mungkin mencapai tingkat kebaikan yang tinggi atau sukar bertindak sesuai dengan tingkat iman anda pada masa ini? Adakah anda hanya berpuas hati dengan keadaan? 당의점 대행을 맡아서 얼마 지나지 않았을 때 그런 얘기를 하더라고요. 이수진 목사님은 이렇게 몇몇의 Ada anggota gereja kita mengatakan sebaik saja saya menjadi pastor kanan. 들었는데 우리를 위해 그렇게 열심히 해주십시오. 그런데 그분은 주의 Pastor kanan, saya mendengar bahawa anda berdoa untuk 쉽게 menerima 말하면 뭐예요? kuasa. 나는 그 길 가는 게 힘드니까 당의점 대행
이수진 목사님이 그 길을 잘 가주십시오. 제가 그 말을 듣고 참 마음이 아팠습니다. 그렇게 해주셔서 감사합니다. 저도 그렇게 하겠습니다. 고백했다면 제가 얼마나 든든하고 힘이 났을까요? 그런데 그렇게 해주신다니까 감사합니다. 그렇게 계속 해주십시오 하고 부탁하시는 것 같았지만 그것은 나는 하나님의 능력의 종, 권능의 종 되지 않겠습니다 라는 말과 다를 바 없습니다. 여러분, 아버지 앞에 사랑받고 축복받으려면 그만큼 많은 수고가 필요하거든요. 그런데 우리는 받기는 원하지만 Jika kita 내가 mau 해야 될 menerima 의무는 안 하려고 할 때가 있어요. kasih dan 그러면 berkat daripada 성령께서 Tuhan, 나를 kita 큰 perlu 자로 melakukan 만드실 banyak 수 usaha. 없음을 우리는 알아야 합니다. 아버지 하나님은 Roh 여러분을 Kudus tidak dapat 항상 믿음의 menjadikan 눈으로 anda lebih 선하게 바라보십니다. kuat jika anda 최고의 tidak 선을 이룰 수 있고 berusaha. 믿음의 선진들처럼 큰 믿음을 가질 수 있다고. Namun begitu Tuhan Bapa selalu memandang kita dengan mata iman dan kebaikan. Dia memandang kita seolah-olah kita dapat mencapai hati kebaikan yang terbesar dan mencapai iman seperti nenek moyang iman. 무엇을 깨우쳐야 하는지, Roh Kudus 무엇을 juga mengajar 행해야 kita tentang apa yang perlu kita 하는지 sedari dan 성령을 apa yang perlu 통해 kita lakukan 깨우쳐 pada setiap tingkat 그런 iman. 다음에는 Roh Kudus juga 깨달은 membimbing 것을 kita 행할 agar 수 kita 있도록 dapat bertindak 이상하고 bersesuaian dengan pengetahuan 섬세하게 kita. 인도해 주시지요. Tidak kira seberapa 그런데 banyak Roh Kudus 성령께서 mengajar 아무리 kita, 깨우쳐 주셔도 그 깨우침을 ada 무시하는 masa-masa di mana 경우들이 kita 있습니다. mengabaikan 예를 들어 semuanya. 성령은 아버지 하나님의 Sebagai contoh, Roh 사랑이 Kudus 얼마나 berusaha 큰지를 mengingatkan 늘 kita tentang kasih 깨우쳐 besar Tuhan Bapa. 그러므로 우리도 아버지 하나님을 사랑해야 함을 알려주시지요. Roh Kudus juga 로마서 5장 memberitahu 5절에 kita untuk 우리에게 주신 성령으로 말미암아 juga untuk 하나님의 mengasihi 사랑이 Tuhan. 우리 마음에 Roma 5:5 성화됨이라 mencatatkan Allah sudah mencurahkan kasih-Nya ke dalam hati 이런 kita. 성령의 역사를 Allah melakukan 따라 hal itu dengan 하나님의 perantaran Roh-Nya yang sudah 사랑을 dikurniakannya 얻어드리는 kepada 것이 kita. 바로 선입니다. Kebaikan bermaksud percaya 그러면 kepada 어떤 kasih 사람은 Tuhan sesuai 나는 dengan 아직 kerja Roh 하나님의 Kudus. 사랑을 느껴보지 Namun begitu 못하고 setengah orang 체험하지 mengabaikan firman dan 못해서 mengatakan 하나님을 bahawa 사랑할 mereka 수 tidak dapat 없다 mengasihi 하며 Tuhan kerana mereka 말씀을 belum merasakan 외면합니다. atau mengalami kasih 이는 Tuhan. 하나님과 원수인 Inilah pemikiran 육신의 badani yang 생각을 mengabaikan 동원해서 firman kebaikan dan 선의 melawan 말씀을 Tuhan. 무시하는 행함이지요. 이렇게 계속 성령의 Berterusan mengabaikan 깨우침을 ajaran daripada 무시하면 Roh Kudus 성령이 akan membuatkan 주관하시는 선한 mustahil untuk 생각을 seseorang 받을 mempunyai 수가 pemikiran yang 없습니다. baik daripada 또 Roh 하나님의 Kudus. 사랑도 느낄 수 없고 하나님께서 Anda tidak akan dapat 부어주시는 merasakan 은혜도 kasih 받을 Tuhan 수 없습니다. atau menerima rahmat. 그러면 그 마음이 Betapa hal ini 얼마나 membuatkan hati berasa 공고하겠습니까? risau. 또 다른 예를 Contoh 들어보면 lainnya adalah bahawa Roh 성령께서는 Kudus 말씀으로 mengajari kita 새 cara menuju 예루살렘에 갈수 Yerusalem 있는 baru 길을 가르쳐 melalui 주십니다. firman. 그런데 어떤 사람은 나는 예전에 Setengah orang berfikir bahawa hal ini tidak ada hubungannya dengan mereka kerana mereka telah melakukan dosa-dosa tertentu pada masa lalu. Meskipun Roh Kudus mengingatkan mereka bahawa apa yang diperlukan hanyalah bertaubat dengan sepenuhnya dan menjalani kehidupan iman dengan berfokus pada Yerusalem baru, mereka tidak mengingkirkan pemikiran negatif lalu tidak dapat menerima kasih Tuhan. Semoga anda semua menerima firman kebaikan daripada Roh Kudus dengan amin dan menganggapnya sebagai kata-kata anda. Saya berharap anda sentiasa menjalani kehidupan Kristian yang gembira dengan pertolongan Roh Kudus dan menyadari kebaikan dan kasih Tuhan. Saya berdoa demi nama Tuhan Yesus agar anda mencapai hati kebaikan dan selalu bahagia dengan aroma kebaikan daripada Roh Kudus di dalam anda. 주님의 이름으로 축원합니다. 사랑하는 성도 여러분, Saudara dan saudari yang saya kasih, untuk menjalani kehidupan beriman dan pertolongan Roh Kudus, ketiga, kita harus bergantung pada Roh Kudus untuk berusaha untuk hidup sesuai dengan kehendak Tuhan melalui pimpinan Roh Kudus. Roh Kudus selalu membimbing anak-anak Tuhan untuk hidup sesuai dengan kehendak-Nya. Dengan pimpinan Roh Kudus ini, anda juga perlu menunjukkan keinginan untuk hidup sesuai dengan kehendak Tuhan. 하나님의 뜻대로 살려는 의지를 보여야 합니다. 내 안에 성령이 계신 Tidak 걸 betul 믿으니까 untuk meletakkan semua tanggungjawab kepada Roh Kudus semata-mata dan memberikan alasan seperti anda percaya kepada Roh Kudus ada dalam diri anda atau Roh Kudus membuatkan anda menyertai kebaikan atau kerana Roh Kudus melakukan segala-galanya. Penting untuk anda berusaha untuk bertindak dan bersesuaian serta Roh Kudus mengajari kita. 행하기 위해 적극적으로 노력해야 한다는 것입니다. Bukanlah iman yang sejati jika anda tidak melakukan apa-apa pun dan mengharapkan Roh Kudus yang tinggal di dalam anda untuk membimbing segala-galanya. Ini hanyalah iman badani, iaitu hanya mengetahui bahawa Roh Kudus tinggal di dalam diri anda.
Anda 나를 hanya 도우시는 mengetahuinya 성령이 dengan 내 pengetahuan dalam 안에 kepala 계심을 anda. 참으로 믿는 Orang 사람은 benar-benar percaya bahawa Roh Kudus 성령의 tinggal di dalam 주관을 mereka, 받기 rindu 위해 untuk mendengar firman 말씀도 dan 듣고 berdoa untuk 기도하기를 menerima pimpinan 사모합니다. daripada Roh Kudus. 깨우쳐 주시는 대로 순종하기 위해 Ketika anda menerima 부단히 pimpinan Roh 자신을 Kudus, 치고 anda terus menyerahkan diri anda 걱정시켜 untuk 나가죠. taat sesuai dengan 물론 pimpinan 때로는 tersebut. 주관하시는 Sudah 대로 행하는 tentu 것이 akan ada 어려울 masa-masa di 때도 mana 있을 수 bertindak atas 있습니다. pimpinan tersebut 이때도 terasa sukar. 나를 도우시는 성령을 Orang 믿는 percaya kepada Roh 사람은 Kudus sebagai 내 안에 penolong akan 성령이 percaya bahawa mereka 계시니 dapat 나도 할 수 melakukannya. 있다고 Kerana Roh Kudus 믿습니다. berada di dalam diri mereka. 여러분들 기도하실 때 말씀을 들으실 때 내가 이번 주에는 이렇게 Apabila anda berdoa, 살아야지라고 ketika 다짐하고 mendengar khutbah, 또 그렇게 anda 결단하고 akan 그렇게 berusaha 기도하실 터인데 untuk hidup 그런데 berdasarkan 기도가 끝나고 khutbah yang anda 또 dengar. 주일이 지나면 여전히 내 육신의 생각, 내 육의 구습대로 Namun 자꾸 기도도 selepas 쉬고 ibadat 싶고 anda, 또 누구 미운 selepas 사람 ibadat pada 싫은 사람 여전히 hari Ahad, 판단 anda 정죄하는 mendapati 이런 bahawa 모습이 anda 나옵니다. masih menjalani 그렇지만 kehidupan 받은 은혜가 있어서 또 iman 그러면 안 anda 되지. seperti 내가 kehidupan 기도해야지 yang 라고 lama. 마음을 주관해 주시잖아요. 여러분 기도해야지라고 하는 거 이게 성령께서 도와주시는 Anda masih fikir 거라니까요. bahawa anda masih 그런데 perlu 거기에 순종하고 안 하고 berdoa 여러분 몫이. untuk mengikhlaskan kejahatan di anda. 당연히 Inilah 행할 수 suara 있는 Roh 힘과 Kudus 능력은 성령께서 주시거든요. yang membantu 어떻게 anda 키우는데? untuk mengendari tentang diri 기도해야지라고 anda. 하는 내 마음. 여러분들은 그것은 내 생각이라 Roh Kudus 생각했지만 memberikan pertolongan 성령께서 여러분 bagi 마음을 anda. 그렇게 주관하신 거예요. Anda mungkin berfikir ini ialah fikiran anda 이렇게 sendiri, tetapi 말씀을 ini 들었는데 ialah suara 기도의 daripada 이력을 Roh 들었는데, Kudus. 기도해야지라고 마음 안에 이렇게 주관하시는 성령의 Anda 주관, berfikir bahawa anda perlu berdoa setelah mendengar khutbah. 성령의 충만함 Inilah suara Roh 유지되고 Kudus 기도할 때는 menolong 어느 anda 날보다도 더 untuk 충만할 것이고, 그러면 bertemu dalam 내일도 iman. Jika 성령께서 anda 그렇게 berdoa 나에게 dan 주관해 mendengar, apabila mendengar 그런데 suara 주관해 sedemikian ini, 주셔도 maka 순종하는 anda 행함을 akan 보이지 ada 않습니다. komunikasi 아니, 피곤한데 뭐 yang 오늘 baik dengan Roh 힘든데 뭐 Kudus. 내일 하지 라고 여전히 구습대로 육신의 생각대로 성령의 Jika 음성에 anda 순종하지 않고 내 berhenti 노력과 berdoa 행함을 보이지 않으면 dan mempunyai 성령께서 얼마나 pikiran badan ni, 신경쓰세요. 그러면 다음에 또 주관해 주시는 그 bagaimana Roh 음성을 Kudus dapat 작아질 membantu 수밖에 anda? 없는 거예요. 그러니까 이러한 여러분들의 순종의 Dan 행함이 kemudiannya 얼마나 suara Roh 중요한지 Kudus akan menjadi 계속하여 semakin 성령님이 kecil 나에게 주관하시고 sehingga akhirnya anda 역사하시고 tidak dapat lagi 말씀하실 mendengar 수 suara 있도록 Roh 그 Kudus. 성령님과 여러분들도 계속 교감하시고 성령을 기쁘시게 드리고 성령께서 나를 마음껏 Anda perlu 주관하시도록 bertindak 순종하는 menurut 행함이 suara 너무나 Roh Kudus 중요하다는 agar Roh 것입니다. Kudus dapat 바로 berterus 나를 terang 도우시는 menolong anda. 성령을 의지하여 힘써 노력하는 것. 이 또한 Anda perlu 성령님이 bergantung 나에게 kepada Roh 충만히 Kudus dan 역사하실 수 berusaha 있도록 dengan 행하는 중요한 행함입니다. bersungguh-sungguh. Inilah caranya 여러분 Roh 한번 Kudus 생각해 보시라고요. memberikan pertolongan 상대에게, kepada anda. 상대가 무엇을 질문을 했어요. 아니면 나에게 도움을 청해요. 그래서 내가 답을 줬어요. 그건 Katakan 답을 ada 준 거랑 orang 다르게 살아요. 다르게 행해요. bertanya kepada anda 질문을 dan 나한테 anda 해놓고 dan anda memberikan 그냥 다르게 jawapan. 행동을 하면 다음에 그 사람이 나에게 무슨 질문 Dan 뭘 kemudiannya 알고자 한다면 orang 답을 itu 해줄 때 무슨 bertindak 생각이 들까요? 아유, bertentangan dengan apa yang 어쩌니 anda 맘대로 katakan. 살던데? 맘대로 그냥 자기 뜻대로 살던데 또 나한테 묻네. 이런 마음이 들지 않겠습니까? 성령님께서 여러분을 주관해 주실 때 Apakah 그대로 perasaan 순종하면 anda? 계속하여 밝은 음성인도 주관을 받을 터인데 Begitu juga 그렇지 dengan 않을 Roh 때는 Kudus. 성령님의 Apabila 음성이 anda 점점 줄어드는 mendengar 것을 suara Roh 알아야 Kudus dan 합니다. bertindak 그런데 처음에는 mengikutinya, 이렇게 Roh Kudus 노력하는 akan memberikan 과정, anda suara yang lebih 여러분들이 jelas. 성령의 음성인가? 또 나를 점검해 보고 성령의 음성을 쉽게 듣기 위해서 내 마음, 내 Terlebih dahulu 생각을 anda perlu 항상 그 밑바탕, mengelidik 바탕을 diri anda, 준비해놓고 mengelidik hati 무슨 anda. 말입니까? 내가 판단하고 정죄하고 내가 육을 쫓아 Jika anda ada keraguan, 성령님 도와주세요. 그러면 성령님 jika 음성이 anda 잘 들리지 않아요? 그런데 말씀을 무장하고 말씀을 menghakimi 듣고 orang lain, 또 그 말씀을 궁고하고 기도하는 성령 충만한 삶을 anda 살아보세요. 그러면 성령께서 memohon 항상 pertolongan Roh 나를 Kudus, anda 주관하실 수 mungkin 있죠. tidak dapat mendengar suara Roh Kudus. 그리고 Tapi jika anda 주관해 merenungkan 주시는 firman 대로 Tuhan, 내가 순종합니다. 이러한 것 anda 또한 akan mendapati 여러분들이 bahawa 노력하는 anda dapat 시간이 mendengar suara Roh 필요합니다. Kudus yang berbicara kepada anda. 그러나 시간이 지나면서 이런 Anda 행함이 perlu 행함이 쌓인 melalui 만큼 proses 성령의 ini, yaitu 음성을 듣는 proses 것도 berusaha 성령의 주관과 untuk 인도를 mendengar 받는 것도 suara Roh Kudus dan 점점 menerima pimpinan 쉬워집니다. daripada Roh Kudus. 그래서 늘 성령이 도우시는 신앙생활을 할 수 있게 되죠.
Seiring dengan waktu yang berlalu dan lebih banyak tindakan ini bertumbuh, akan semakin mudah untuk mendengar dan menerima pimpinan daripada suara Roh Kudus. Anda juga akan dapat menjalani kehidupan beriman dengan pertolongan yang berterusan daripada Roh Kudus. Mulai saat ini, kehidupan Kristian anda tidak akan lagi terasa sukar. Anda juga akan benar-benar memahami betapa sukar untuk menjalani kehidupan beriman apabila anda mengandalkan diri sendiri. Semoga anda semua menjadi orang mengakui betapa mudahnya menjalani kehidupan beriman kerana adanya Roh Kudus dalam diri anda. Saudara-saudara yang saya kasihi, Alkitab mencatatkan perbuatan-perbuatan besar yang dicapai oleh nenek moyang iman. Mungkin ada masa-masa di mana anda berasa iri dengan cara mereka dapat menunjukkan perbuatan besar tersebut. Namun begitu sebenarnya tidaklah begitu sukar untuk menunjukkan perbuatan besar dengan pertolongan Roh Kudus. Orang mendengar suara dan pimpinan Roh Kudus menyelesaikan semua kerja seiring dengan hati Tuhan, sehingga hal-hal yang tampak sukar bagi orang duniawi sebenarnya tidak sukar bagi mereka. Mereka menjalani setiap hari dengan bahagia dengan kekuatan kasih dan kuasa Tuhan. Anda semua juga dapat mencapainya. Semoga tidak ada yang menyatakan bahawa mereka tidak dapat mendengar suara Roh Kudus kerana pelbagai kekurangan dalam kehidupan iman mereka. 성령님은 내 안에 내주하시고 나를 응원하시고 도와주시는데 아유 나는 나 같은 존재가 뭐 성령의 도우심을 받아 Roh Kudus ada dalam diri anda dan sentiasa mahu memberikan kekuatan bagi anda. Saya berharap semua orang akan mengakui bahawa mereka dapat melakukannya dengan pertolongan Roh Kudus. Roh Kudus ialah kasih Tuhan yang mengetahui kerapuhan kehidupan. Roh Kudus diutus untuk membantu orang yang telah berdosa untuk bertaubat dan kembali daripada dosa, dan untuk membantu mereka menyedari hati Tuhan secara lebih mendalam. Semoga anda semua menggunakan pertolongan Roh Kudus sampai ke batas penuhnya, bukan menggunakan pemikiran badani dan menyimpannya secara pasif. Untuk menjalani kehidupan beriman dan pertolongan Roh Kudus, pertama, kita perlu percaya kepada Roh Kudus. Kedua, kita tidak boleh mengabaikan firman kebaikan yang diajari oleh Roh Kudus. Ketiga, kita harus berusaha untuk hidup sesuai dengan kehendak Roh Tuhan ketika Roh Kudus membimbing kita. Rasul Paulus mengaku dalam Roma 14 ayat 17, hal itu demikian kerana pemerintahan Allah bukanlah soal makanan atau minuman, tetapi kerelaan melakukan kehendak Allah, ketenangan hati dan kegembiraan yang semuanya dikurniakan oleh Roh Allah. Semoga anda semua berkelimpahan dengan damai dan sukacita dengan pertolongan Roh Kudus. Saya berdoa demi nama Tuhan Yesus agar anda semua menerima pimpinan Roh Kudus dan memasuki Yerusalem baru, tempat damai yang sejati dan kegembiraan yang terbesar. Marilah kita merenungkan khotbah ini dalam doa kita.